yang power eh. Baik, so kita nak ke mana? Jom ikut saya. Hai, saya berada di Fakulti Kejuruteraan. Okey. Minta maaf nampak terbalik kan? Okey, baik. So pagi ni topik yang sangat menarik. So tunggu. Hai, berjumpa lagi. Kita dah sampai ke Fakulti Kejuruteraan. Hai, selamat datang lagi. Saya di bangunan pentadbiran Fakulti Kejuruteraan. Ni di blok pentadbiran eh. Baik, so pagi ini saya nak pagi cerita ini tentang apakah ciri yang boleh memikat hati lelaki? Ciri apa? Ciri wanita. So, tajuknya lah ciri wanita yang diminati atau yang boleh memikat hati lelaki. Tunggu. Jadi, kenapa saya nak bagi topik ni? Topik ni sebenarnya apabila saya melihat dalam FB dan juga ada beberapa pertanyaan rakan-rakan saya dan mungkin follower-follower. Jadi, bertanyakan apakah ciri-ciri wanita yang disukai oleh lelaki? Jadi saya sebagai doktor hati, bukan doktor hati, kaunselor hati, untuk mengupas isu ini. Tunggu. Okey, cantik tak tempat ni? Tempat ni memang tenang, sebuah tasik yang luas, yang besar. Ini antara fakulti yang terbesar di UPM ini. Baik, so topik ni, topik yang menarik. Jadi anda nak tahu ke tak? Saya teringat pada satu ketika dahulu pernah ada student nak terjun di kolam ini. So apa masalah mereka? Ada masalah peribadi. Okey, mungkin masalah cinta, mungkin masalah hubungan. Jadi hari ini saya nak kupas tentang salah satu cerita tentang hubungan. Apakah dan peribadi. Ciri-ciri wanita yang disukai lelaki? Okey, pertama sekali ialah caring. Caring. Okey, baik. So apa itu caring? Caring ialah semua orang tahu bahawa ambil berat. Ambil berat. Tetapi ada banyak cara ambil berat. Yang penting ambil berat itu yang ikhlas daripada hati, yang dapat dirasai oleh lelaki. Okey, ambil berat ni dapat dirasai oleh lelaki secara ikhlas. Dia tak buat-buat, dia tak fake. Dia bukan ada tujuan yang nampak macam sangat nak pikat lelaki tu. Lelaki dapat rasai. Dia nak natural saja. Okey, contohnya, contoh kalau pelajar kat sini, fakat pelajar, mungkin ada wanita yang suka pada lelaki tersebut. Kan? Ataupun lelaki tu dah rasa suka. Tapi apa ciri yang dia nak pilih? Sebab lelaki ni mungkin dia banyak pilihan. Dalam kelas tu mungkin ada ramai. Dan natural, semula jadi fitrah lelaki suka pada kecantikan. Tengok, ni pun cantik kan? Jadi mana satu nak pilih? Kan banyak ni. Mana satu nak pilih yang menjadi idaman hati? Jadi ciri pertama ialah ciri caring, iaitu memikat ataupun lelaki terpikat dengan ciri yang semula jadi. Okey, ciri semula jadi ni ialah di mana wanita itu selalu bertanyakan khabar tetapi tidaklah terlalu nampak mendesak. Contohnya, seseorang tu tak datang kelas. Tak datang kelas hari tu, jadi mungkin dia WhatsApp je. Mungkin tak nak call. Bila call mungkin takut mengganggu, demam atau tak angkat call. Jadi WhatsApp. Simple sahaja. Kenapa hari ni tak datang kelas? Sakit ke? Simple. Okay. Kalau mungkin yang bekerja, dengar cerita tak sihat. Sakit apa? Simple. So dia lelaki buatkan rasa macam lelaki kadang-kadang dia cepat rimas juga dengan yang caring. Dia tahu kalau terlalu minat pun dia tak suka juga. Jadi sedang-sedang, sederhana sahaja. Ciri yang kedua,
Ciri kedua adalah memberi. Memberi ni ialah kasih sayang diberi daripada wanita kepada lelaki yang dapat dirasai oleh lelaki tersebut. Okey, memberi ini ialah contohnya pertama sekali kadang-kadang bila kita makan kan, kita makan banyakkan lelaki adalah dia yang membayar. So dia nampak gentle lah, gentle apabila dia membayar. Tapi tak salah sesekali kan, wanita itu memberi. Memberi itu maksudnya dia belanja secara ikhlas. Dia yang bayar. Ini kebanyakan mengikut survey dan saya tanyakan ke klien-klien saya, lelaki sukakan wanita yang tidak berkira. Dia memberi dengan ikhlas. Kadang-kadang air RM1, kadang makan-makan minum RM5. Takkan nak berkira. Tapi ini jika anda buat, lelaki suka sangat. Dalam memberi juga, kadang-kadang selalunya lelaki gentle, selalu dia ambil wanita tu. Contohnya wanita girlfriend yang dia suka kan, dia selalu ambil mungkin dengan motor atau dengan kereta. Jadi ambil dekat fakulti ke, ambil dekat rumah ke. Jadi sesekali, apa salahnya wanita itu mengambil lelaki tu? Kadang-kadang dalam cerita tadi, caring tadi, kadang-kadang dia memberi. Memberi ni maksudnya dia yang ambil inisiatif. Contoh dia tahu lelaki tu sakit, dia datang tiba-tiba. Mungkin dengan Grab ataupun dengan motor kawan ke, dia datang. So dia kata boleh tak jumpa sekejap, dengan kawan-kawan semua risau. So nak tahu keadaan, dapat jumpa sekejap jadilah. So jumpa 5-10 minit je. Janganlah lama, 5-10 minit je. Lelaki itu akan terharu kan? Dia kata kawan dia, kawan-kawan semua risau, tapi sebenarnya dia yang risau. Inilah mungkin lagu di hati lelaki apabila dia mula jatuh cinta. So nak macam mana nak bagi hati ni dan lagu ini berdendang di hati lelaki? So tunggukan tips seterusnya. Tips yang memberi tadi, tambahan daripada saya, lelaki suka pada wanita yang memberi dengan ikhlas. Jika anda wanita merasakan lelaki ambil kesempatan, kebanyakan lelaki dia memberi. Tapi sesekali, jangan terlalu memberi. Nanti mungkin lelaki tersebut mungkin dah terbiasa. Mungkin dia ingat anda kaya dan sebagainya. So biasakan lelaki dahulu. Tetapi bila anda memberi sesekali, itu yang digemari, itu yang memikat hati lelaki. So dalam memberi juga, lelaki ni kadang-kadang dia fikirkan, kadang-kadang bila dah berkahwin nanti, dia akan memberi duit kepada ibu ayahnya. Dan kadang-kadang dia terpaksa memberi kan, kena memberi kepada ibu bapa mertuanya. Tetapi jika anda mulakan daripada bercinta, anda dah biasa untuk memberi. Mungkin kepada adik-beradik, lelaki, suami anda yang susah, dan mungkin secara ikhlas anda memberi sedikit duit kepada ibu bapa mertua anda, iaitu ibu bapa lelaki, iaitu suami anda. Wah, itu akan memikat hati. Itulah cinta terjannah. Juga dalam memberi juga, mungkin anda naik kereta lelaki tersebut sesekali apabila singgah di Sem Minyak. Tak salah jika anda memberi duit minyak, itu akan mengharukan lelaki tersebut. Okey, ciri ketiga. Ciri ketiga yang buatkan lelaki suka pada wanita ialah sporting. Sporting ini kadang-kadang lelaki kebanyakannya mereka akan ramai kawan lelaki dan juga wanita. Tetapi jangan risau, walaupun mereka banyak kawan wanita, hati lelaki dia tak boleh nak banyak sangat memberi kasih sayang. Kadang-kadang bila satu tu satu je dalam satu masa. Kadang-kadang tu mungkin yang lain tu semua mungkin gurauan-gurauan sahaja. So wanita yang sporting, yang tidak mengongkong, akan membuatkan hati lelaki terpikat. Contohnya, contohnya tiba-tiba mungkin anda dah buat temu janji malam ni nak dating lah, mungkin nak makan bersama. Jadi tiba-tiba lelaki ni tukar, sama ada sengaja atau tak sengaja. Kadang-kadang lelaki unpredictable suka dijangka. Kadang-kadang dia memang tak fikir panjang.
Jadi dia fikir pada waktu tu je. Memang dia dah nak dating anda pada malam ini. Tiba-tiba kawan dia susah. Kawan dia tiba-tiba breakdown. Kereta ke, motor ke. Jadi dia call anda. So dia katakan minta maaf, kita cancel malam ni. So nak tolong kawan. Kawan ni banyak tolong. Jadi nak kena bantu, tak ada orang dah. So apa anda kata? Tak apa, jangan risau. Fokus bantu kawan-kawan anda. Bantu kawan-kawan tersebut, dia lebih memerlukan. Saya okey. Saya kebetulan memang ada hal. Tetapi kalau tak jadi, saya memang dah janji dengan Sarah. Contoh Sarah. Jadi ia membuatkan hati lelaki tersebut tidak sebersalah. Dia rasa macam sonoknya. Anda tak kongkong dan anda sporting. Satu lagi, mungkin ada kalanya mungkin dia mengatakan bahawa sorry, malam ni ada janji dengan seorang kawan. Tapi kawan ni kawan lama, jangan risau, dah lama tak jumpa. So kita tak tanya. Jangan bertanya lelaki ke perempuan, itu biasa, klise. Jadi biarkan lelaki tersebut bercakap. Mungkin tak salah ke saya keluar, nama dia Lina. Kawan lama. So anda katakan okay, no problem. Anda tak cemburu, anda sporting. Itu yang buatkan dalam banyak-banyak wanita, lelaki sebut memilih anda. Okay, senyum. Jika anda kongkong sekarang, so belum tentu anda boleh kongkong bila berkahwin nanti. Sebab lelaki apabila itulah rutinnya, dia nak keluar dengan kawan lelaki, nak keluar kawan wanita. Tetapi jaranglah lelaki kau dah sayang seorang wanita, dia jaranglah nak keluar dengan wanita lain, kan? Kecuali dia nak menguji anda. Tapi jika anda percaya, sebab hubungan yang kekal lah hubungan yang percaya mempercayai, trust. Okay. Empat ialah menyokong. Menyokong. Menyokong ni maksudnya dalam sokongan emosi. Kadang-kadang lelaki ni berada dalam keadaan yang tidak tenang, resah. Jadi mereka dah jumpa kawan lelaki, tapi dia jumpa lelaki dengan jumpa wanita lain, terutama wanita yang dia suka. Bila dia hati dia suka, bila dia luahkan, dia rasa lebih tenang. So damai, seperti air di belakang ni, tenang, damai. Okay. Jadi, bila dia rasa resah ataupun rasa bersalah sesuatu, contohnya dia bergaduh dengan ibunya ataupun bergaduh dengan rakan-rakannya ataupun ada satu benda pertengkaran berlaku, so anda menyokong. Bukanlah menuduh dan mencari salah. Betul, kadang-kadang anda sayang, anda nak tegur dia supaya jangan buat begitu. Anda patut buat macam ni, tapi anda menyokong. So, beri sokongan emosi supaya dia rasa kuat. Dan bila dia dah rasional, bolehlah anda masukkan nasihat. Okey, supaya dia tidak melakukan kesalahan. Okey, tapi bila anda menyokong, anda mendengar dan dengan ucapan yang penuh ikhlas, jangan risau, saya ada, saya akan sokong anda, saya tahu anda dah buat yang terbaik. Tenang kan? Jika ada wanita yang menyokong kita, bukan menyalahkan kita. So jika anda suka menyalahkan, ia akan menjadi tabiat anda semasa anda kahwin nanti. Semua benda anda nak salahkan, apa salahnya sokong dahulu. Memang tidak semua lelaki dan suami itu perfect, sempurna. Tapi pada awalnya lelaki perlukan sokongan. Lepas bila dia sedar, baru dia perlukan rasional. Okay, so yang ciri yang kelima, dia ada kaitan dengan ciri keempat tadi, iaitu menyokong. So ciri kelima ini ialah mendengar. So kebanyakan kajian psikologi kan menunjukkan bahawa wanita ni suka berkata-kata, suka bercakap. Verbal dia lebih banyak daripada lelaki. Tetapi apabila lelaki dilanda kemurungan, dilanda resah, gelisah, ada masalah, so anda tutup mulut anda, anda mendengar dengan baik. So bila anda jadi pendengar, itu yang buatkan lelaki lebih mudah jatuh hati.
Tak susah kan? So hanya mendengar, insya-Allah. So anda akan menjadi pilihan hati lelaki tersebut. Ada banyak lagi tips, insya-Allah. Buat 5 ini dulu. Selamat mencuba. So saya si Aris, kaunselor hati anda. Cuba, pasti berjaya. Bye bye.